Hey guys, ini Fuan Kebun. Jadi kita saya ada soalan lah untuk korang. Yang orang Melayu lah, orang Melayu saja. So, orang Inggeris jangan menyebut eh. Dengan orang Indon dengan orang Melayu. Okay, ada soalan sikit. Patut ke aku buat Q&A? Question and answer. Soalan dan jawapan. Perlu ke aku buat eh? Tak tahu nak buat ke tak. Bukan nak buat tapi Lepas jaga. Kenapa lepas jaga? Ada salah ke? Tak ada salah eh. So korang nak buat Q&A ke tak nak? Aku tanya korang eh. Kalau korang nak buat Q&A, korang boleh komen Q&A setuju. Kalau korang tak nak aku buat Q&A, tulis Q&A tidak setuju ataupun tak setuju. Lepas tu kalau ramai orang yang pilih setuju, korang boleh bagi soalan dalam salah satu video aku, dan mana satu yang aku akan terima lah. So, yeah. Thank you for watching lah. Nak buat Q&A ke tidak, tak kisah pun. Tapi ingat eh. Kalau tak nak, tulis Q&A tidak perlu ataupun tak perlu ataupun tak iya ke, tak kisah. Kalau nak, tulis Q&A setuju ke. Q&A setuju lah macam tu lah. Okay. Boleh juga buat Q&A ke. Macam tu. Komen lah korang nak ke tak nak. So yeah, aku akan see korang dekat next video. Bye.